What's up, guys? Welcome back to my channel. Yes, guys. So hari ni 19 Julai 10:41 PM. So korang tahu esok hari apa? Esok adalah hari raya. Hari raya apa? Hari Raya Haji. Untuk orang Islam yang menyambut Hari Raya Haji, saya mengucapkan kepada anda Selamat Hari Raya Haji. Okay. So, as you guys know, sekarang COVID kan. So, vibes raya tu tak ada sangat lah sebenarnya. Tapi, memandangkan itu je kita boleh, apa yang kita boleh buat kat rumah sekarang adalah sambut raya dengan family. So, video kali ni adalah aku nak share korang macam mana aku raya haji waktu pandemik. Oh, by the way, untuk siapa yang belum subscribe, tolong subscribe. Nama aku Nunu. Let's go! Okay, maybe some of you guys tak tahu yang aku sebenarnya, my favourite part about this all is actually raya. Raya itself. So, aku tak kisah raya di Bali ke, raya Cina ke, raya haji ke, raya haji fitri ke. Aku pun suka raya. Sebab food, guys. Food. I freaking love raya sebab makanan, bro. Ya, aku pun lapar. Let's go makan first, guys. Alright, guys. Uyo. Okay, so my kitchen. Hari ni kita makan rendang and nasi empi, guys. Nasi empi. Makan. Saya pakai songkok. Masa aku hilang tu kecil. Ini Cik Wan. Semaya. Semaya lah. Sausage and omelette. Sausage and omelette. Oh, roti dadar dia. Kita nak keluar sebentar. Ingin mencari makanan-makanan yang ranum. Kita nak pergi McDonald's sekejap. Nak pergi beli breakfast. Faisal, kita ada je rendang. Just that bapa aku nak something light. Something light. Something English, yeah. So we getting a McDonald's breakfast. That boleh? Okay, jadi saya mayo. Okay, alright. Nak sate aku? Asati tak apa? Asati. Lax. Tak nak gula. Bukan aku marah. Cuma aku datang sini untuk kopi. So, aku berikan kopi aku. To start the day. So, yeah. Kalau tak ada kopi, tak ada point. Aku datang make this sebenarnya. Okay, tak apa. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum, my delivery. Tolong me lah. Satu, dua, tiga, senyum. Dan semua orang tengah tengok footage daripada 1994. You know, Raya Haji sekarang kan tak boleh nak keluar. So, kita orang buka beli all the tips-tips before kita lahir. Masa tengah lahir, masa kecil. What's up, guys? So, siapa yang tak kenal Mr. Min Bai? This is Mr. Min Bai. What's up, guys? Tak boleh habis, man. Tak boleh habis. This is Encik Kofli. Semua raya. Yeah.
What the heck? Ah, ingat ni pilih ke? Berapa? Cium. Berapa? RM5. RM5? Oh, aku lupa-lupa yang cakap korang. Siapa yang belum subscribe tu, tolong subscribe and like this YouTube channel. I think that's all. See you guys next video. Tutup kamera. Tutup kamera. Cakap Zaz. Tutup dekat Zaz. Ya. Jangan lupa apa? Like, subscribe. Makan.